تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فجزاه الله خير ما يجزي نبيا عن أمته، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على هداه إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة المباركين في هذا المسجد الطيب، مسجد النور. نسأل الله تعالى أن يبارك جمعنا وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. مرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد بكم، وقد من الله تعالى علينا والتقينا مرة أخرى بعد سنة كاملة من الفراق. نسأل الله تعالى أن لا يقطع هذه اللقاءات وأن يديم هذه المودة ويحفظها ويجعلها خالصة لوجهه الكريم، فإننا نشتاق إليكم، ونسأل الله تعالى أن يجعل هذا الشوق لوجهه ويبقيه ذخرنا ولكم. وبعد أيها الإخوة، لقاؤنا اليوم حول موضوع في غاية الأهمية في عقيدة المسلم وفي سلوكه، ألا وهو محبة النبي صلى الله عليه وسلم، المحبة الحقيقية التي جاءت بها الشريعة. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai muhadharah ini dengan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga beliau lanjutkan ya dengan beberapa doa ya. Kemudian beliau mengucapkan ya, kalimat ahlan wa sahlan ya kepada antum semua ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala ya memberkahi pertemuan ini ya, memberkahi perkumpulan ini ya. Dan juga ya beliau juga mengucapkan ya bahwasanya beliau telah kembali lagi ke Masjid An-Nur ini ya dengan harapan ya beliau terus bisa ngisi di sini dan tidak pernah terputus ya. Dan beliau juga ya berkata bahwa dirinya kami ya, dengan antum sekalian ya, dan semoga ya, ini menjadi ladang pahala ya buat kita semua. Kemudian beliau menjelaskan bahwasanya yang akan dibahas pada pagi hari ini adalah sesuatu yang sangat penting yang berkaitan dengan akidah dan juga berkaitan dengan suluk, dengan akhlak, yaitu cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kecintaan yang hakiki ya. Dengan kecintaan yang benar-benar kecintaan. محمد صلى الله عليه وسلم هو أولى وأعظم من يحب بعد الله تعالى. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين. يعني محبة النبي صلى الله عليه وسلم هي مبنى الإيمان وركنه الركين، ولا حظ للإيمان ولا حظ في الإيمان والإسلام لمن نقصت هذه المحبة في قلبه. فكل من يدعي الإسلام وهو لا يشعر بهذه المحبة في قلبه بحيث تتمثل أولا في قلبه ويصدقها عمله، ما لم يكن كذلك فهو لا حظ له في الإسلام. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: يا رسول الله والله إني
إني لأحبك أكثر من ولدي وولدي والناس أجمعين إلا من نفسي. قال له الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يا عمر حتى أكون أحب إليك من نفسك، حتى أكون أحب إليك من نفسك. قال: فالآن أنت يا رسول الله أحب إلي حتى من نفسي. قال: الآن يا عمر. يعني قبل أن تقدم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم على نفسك أنت لم تستكمل الإيمان بعد، فلا بد أن يكون الرسول صلى الله عليه وسلم مقدم عليك، مقدم في قلبك على نفسك وولدك ووالدك والناس يجمعين، وأغلى ما تحب. ما لم يكن كذلك فأنت يجب عليك أن تراجع إيمانك وأن تتأكد من عقيدتك. نعم. Beliau hafizahullah ta'ala kembali menjelaskan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi yang patut untuk dicintai dan diagungkan setelah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana beliau sallallahu alaihi wasallam ya pernah bersabda bahwa kalian tidak akan beriman ya sampai aku menjadi orang yang paling kalian cintai, baik lebih dari anak, orang tua dan seluruh manusia. Kemudian kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan salah satu rukun di dalam agama ini ya, yang tidak ada bagian dari Islam bagi mereka yang tidak mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap manusia, setiap insan wajib mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berittiba kepadanya ya, dengan mengikutinya, dengan mengikuti petunjuk-petunjuknya. Kemudian ya, beliau hafizahullahu taala ya, membawa asar Umar ibn Khattab yang ketika itu ya, Umar berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi Allah ya Rasulullah, engkau orang yang paling aku cintai melebihi engkau adalah orang yang paling aku cintai dari semuanya kecuali dari diriku ya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak seperti itu wahai Umar ya, tidak seperti itu wahai Umar ya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku harus menjadi orang yang engkau cintai meskipun itu dari dirimu sendiri. Maka Umar berkata, sekarang engkau adalah orang yang aku cintai melebihi diriku sendiri. Maka kata Nabi, al-ana ya Umar, sekarang kecintaanmu telah sempurna. Dari asal tersebut beliau menjelaskan bahwa mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam ya wajib dicintai ya. Kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya wajib atas semua kecintaan ya. Maka jika hal ini tidak ada ya, artinya jika hal ini tidak ada ya, maka kita wajib memurajaah akidah kita, memurajaah iman kita ya. Jika Nabi dicintai ya melebihi dari diri kita, maka itu kita wajib memurajaah akidah kita dan memurajaah keimanan kita, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam harus kita cintai melebihi kecintaan kepada semuanya setelah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. هذا وعيد شديد لو تأملناه لارتجفت قلوبنا. يعني الله سبحانه وتعالى يقول في هذه الآية: إن كانت هذه الأمور الدنيوية الثمانية آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها
هذه كلها أعراض دنيوية. إذا كنت تجد في قلبك أنك تفضل أي شيء من هذه الأشياء على محبة الله تعالى ورسوله فأنت معرض لأن تكون من الفاسقين الذين يتهددهم وعيد الله تعالى الذي قد يقع بهم في أي وقت. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. أولهم إيش؟ أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. إذن محبة الله ورسوله هي عنوان الدخول في الإيمان، والاستمرار في هذه المحبة هي وسيلة إيش؟ الشعور بلذة الإيمان والطمأنينة إلى هذه اللذة. فحتى تدخل في الإيمان لا بد أن تحب الله ورسوله محبة مقدمة على أي شيء من أعراض الدنيا. وثانيا حتى تشعر بقيمة الإيمان وحلاوته في قلبك يجب عليك أن يكون الله ورسوله أحب إليك مما سواهما. هذا هو المستوى القلبي للعبادة الذي يجب على المسلم أن يحاسب نفسه عليه. واضح؟ ويزنه بميزان دقيق حتى يعلم مقدار هذا الحب في قلبه. نعم. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala membawakan sebuah ayat dari surah Taubah. الآية سورة التوبة قل إن كان أزواجا yaitu pada surat At-Taubah ya Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah ya, jika anak-anak kalian, ayah-ayah kalian, keluarga-keluarga kalian ya, harta-harta yang kalian miliki, perdagangan yang kalian takutkan kerugiannya lebih dicintai daripada Allah dan Rasul, fatarabbasu, ya, maka tunggulah sampai Allah Subhanahu wa taala mendatangkan suatu putusan. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memberikan petunjuk kepada orang-orang fasik ya. Kata beliau hafizahullah taala ya, ayat ini ya berisi ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jika seorang benar-benar memperhatikan isi ayat ini ya, maka hatinya akan semakin bergetar ya. Di mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang seluruh perkara dunia ya, seluruh urusan dunia. Jika itu semua lebih dicintai oleh seorang daripada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala mengancam, di antaranya adalah termasuk sifat dari orang-orang fasik ya. Ketika ya mencintai seluruh urusan dunia ya, lebih besar daripada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Kemudian juga beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah hadis, yaitu ada 3 hal ya yang akan bisa mendapatkan kelezatan iman. Di antaranya yang pertama adalah ya menjadikan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sesuatu yang paling dicintai dari semuanya ya. Maka di sini kecintaan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah awal masuknya iman ke hati ya. Jika hal ini terus-menerus dilakukan, terus-menerus dijaga, maka seorang akan benar-benar merasakan kelezatan iman ya. Maka seorang akan benar-benar merasakan kelezatan iman. Kemudian kata beliau, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan ibadah yang agung ya. Ibadah yang sangat luar biasa, yang mana setiap manusia harus meneliti keadaan hatinya, keadaan dirinya, apakah benar-benar ia telah mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas kecintaan kepada semuanya setelah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. لكن هذه المحبة أيها الإخوة إذا كانت موجودة في القلب فلا بد أن تكون لها علامات في السلوك، لأن الاعتقاد أو العمل الذي في القلب إذا لم يصدقه السلوك في الجوارح فإنه يكون دعوى لا حقيقة لها.
فحقيقة المحبة التي تمثلها الصحابة رضوان الله تعالى عليهم في حياة النبي صلى الله عليه وسلم تمثلت في أولا وكل شيء وقبل كل شيء كانوا يطيعونه طاعة تامة، بحيث أنه كان إذا تفوه بالكلمة ابتدرته أسماعهم وأشخصت إليه أبصارهم حتى يسمعوا ماذا يريد أن يقول، حتى يبادروا المبادرة. ولذلك الله سبحانه وتعالى يقول لهم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم، لأنهم يرون أن ما يأمرهم بالرسول صلى الله عليه وسلم وما ينهاهم عنه هو حياة لقلوبهم ولأبدانهم. فكان الواحد منهم يسارع مسارعة كي لا يتأخر لحظة واحدة إذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم بأمر، ولا يتردد إذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم، ولا حتى يطلب منه إعادة الكلام، من شدة حرصهم على امتثال أوامره واجتناب نواهيه. هذا هو دليل المحبة الأول، الطاعة المطلقة التي ليس فيها تردد وليس فيها استفصال. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. خلاص ما في اختيار. إذا الله سبحانه وتعالى أمر أو الرسول صلى الله عليه وسلم نهى، فإن المسلم لا يفكر ولا يحتار، إنما يبادر بالتنفيذ فورا. النبي صلى الله عليه وسلم مرة أمر الصحابة وقال لهم: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، في مكان في حي في المدينة. من شدة حرصهم على الطاعة والامتثال حتى ما طلبوا منه التوضيح، انطلقوا فورا. فمنهم من رفض أن يصلي العصر حتى يأتي بني قريظة، قال: هذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم ونحن أذن عليهم المغرب فاستمروا، لم يقفوا لصلاة المغرب امتثالا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. وبعضهم قال: لا، نصلي المغرب ثم ندرك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قصده المسارعة فقط وليس تأخير الصلاة. محل الشاهد في القصة يا إخواني، وأرجو أن تنتبهوا له، أن المطيع الذي يحب من يطيعه يفرح بأمره ويسرع إلى هذا الأمر، لدرجة أنه حتى ما يطلب التفاصيل. يعني إذا قال الرسول قوموا يقوم مباشرة، طيب إلى أين؟ ما أدري، المهم الرسول قال قوموا نقوم. فتأملوا يا إخواني هذه الطاعة التامة، وانظروا إلى واقعنا اليوم بالنسبة لهذه الطاعة. هل نحن نبادر إلى تنفيذ أوامر النبي صلى الله عليه وسلم واجتناب نواهيه مباشرة بمجرد أن نعرفها، أو أن هناك شيء من التكاسل؟ هل نحن نحرص على تطبيق سنة النبي صلى الله عليه وسلم كما كان الصحابة يفعلون؟ هل نحن مستعدون للدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم بأموالنا وأنفسنا كما كان الصحابة يفعلون؟ كان الصحابة يقولون: نحري دون نحرك يا رسول الله، ونفسي دون نفسك. وحسان رضي الله تعالى عنه يقول: إن عرضي إن نفسي وعرضي ووالدي لعرض رسول الله منكم فداء. يفدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه وولده وماله. الصحابة كانوا في المعارك يحيطون حول النبي صلى الله عليه وسلم، ما كان أحد منهم يتحرك إلا والرسول صلى الله عليه وسلم بين يديه يحميه بنفسه قبل أي شيء آخر. كانت من شدة حرصهم وحبهم عليه كما روى الصحابي إذا تنخم النخامة، يعني إذا تفل تفلة يتسارعون إليها حتى يأخذوها ويمسحوا بها أجسادهم. كانوا من حبه له يشربون حتى دمه صلى الله عليه وسلم. مرة احتجم في مكة وأعطى دمه لأبي طلحة وقال: روح ألقيه في مكان، فأخذه طلحة وشربه. لما سلبه النبي صلى الله عليه وسلم: أين ذهبت بالدم؟ قال: وضعته في موضع حصين جدا، قصده أنه في بطنه. هذه
المحبة التي تمثلت في هذه السلوكيات أين نحن منها اليوم يا إخواني؟ هل نحن نجد أنفسنا مستعدين بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم أن نفديه بأرواحنا إذا كانت هذا الفداء اليوم غير متوفر غير متيسر، أليس متيسرا أن ندافع عنه لدى من يسيء إليه أو يذمه أو يسبه، أو على الأقل لا تكون علاقتنا بمن أبدى أي إساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم علاقة عادية. إذن لا بد أن يتمثل هذه المحبة، لا بد أن تظهر في السلوك أولا وآخرا، لا بد أن تظهر في فداء الرسول صلى الله عليه وسلم بالنفس والنفيس وطاعته واتباع أوامره واجتناب نواهيه بدون تفصيل. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نعم. Beliau hafizahullahu taala melanjutkan bahwa cinta Nabi ini ya, jika ada pada hati setiap muslim maka ya, ini tidak cukup ya, tetapi harus diikuti oleh prakteknya, diikuti oleh akhlaknya. Karena apa? Karena ya, kecintaan yang tidak diikuti sebatas cinta namun tidak diikuti, didukung oleh akhlak, maka itu kecintaan yang sia-sia ya. Kecintaan yang sia-sia. Jadi ketika seorang itu mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kecintaan ini juga harus didukung oleh akhlak seorang tersebut, oleh suluk seorang tersebut. Beliau kemudian beliau hafizahullahu taala melanjutkan ya, menjelaskan tentang bagaimana ya para sahabat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana mereka yaitu para sahabat benar-benar mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Jika ya Nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara, maka mereka ya para sahabat ini dengan serius ya mendengarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Bahkan mereka para sahabat tidak pernah menyuruh Nabi untuk mengulangi pembicaraannya. Hal ini ya ditunjukkan karena apa? Keseriusan mereka dalam mendengarkan Nabi, dalam mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah ayat, wahai orang-orang yang beriman ya, penuhilah ya panggilan Rasul, panggilan Allah dan Rasul apabila dia memanggil kepada sesuatu yang bisa membuatmu hidup ya. Ini menunjukkan apa? Kata beliau hafizahullahu, bahwa kecintaan kepada Nabi ya, adalah kehidupan ya. Tidak diragukan lagi dan tidak pernah mereka meminta untuk mengulangi ucapan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan salah satu wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika kemudian beliau juga membawakan sebuah ayat ya, yang intinya jika Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya memerintahkan suatu perkara, maka tidak boleh bagi orang-orang beriman untuk memilih perkara lain ya, untuk memilih perkara lain. Jadi wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau hafizahullahu taala, yang pertama adalah dengan benar-benar mentaati perintahnya, dengan benar-benar mentaati perintahnya. Kemudian ya beliau hafizahullahu taala ya juga menjelaskan bagaimana ya kecintaan para sahabat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada mereka, jangan sampai ada seorang dari kalian salat kecuali di Bani Quraidah ya. Di salah satu nama tempat, jangan sekali-kali kalian sholat kecuali di Bani Quraidah ya. Maka ketika mendengar perintah ini, para sahabat mereka langsung pergi, tidak ada yang meminta perincian ya atas perintah Nabi ini. Ketika mereka mendengar perintah Nabi, mereka langsung pergi ya.
Nah, ini menunjukkan apa? Menunjukkan bagaimana semangatnya para sahabat dalam mencintai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mentaatinya, hingga di antara para sahabat ada yang sholat asar ya di Bani Quraidah walaupun itu sudah keluar waktu ya. Kemudian di antara mereka juga ada yang mengatakan, lah kita sholat dulu baru kita lanjutkan lagi. Intinya ya, kalimat la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidah, ketika sahabat mendengar perintah itu dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka para sahabat langsung pergi dan tidak banyak bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian mereka juga merasa senang dengan perintahnya, tidak banyak tanya akan perintah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Inilah yang disebut dengan ketaatan yang sempurna. Ini disebut dengan kecintaan yang sempurna. Kemudian kata beliau hafizahullahu taala menjelaskan apakah kecintaan kita ini seperti kecintaan para sahabat, apakah kecintaan kita kepada Nabi ini seperti kecintaan kita seperti kecintaan para sahabat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah kita senang ya ketika mendengar perintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apakah kita langsung bergegas, langsung melaksanakan ketika mendengar perintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apakah tidak? Apakah kita benar-benar membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti para sahabat membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Karena kata beliau, di antara wujud kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu dengan membela beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau membawakan ya hafizahullahu taala, Hasan berkata ya, sungguh jiwaku dan orang tuaku untukmu ya Rasulullah. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan bagaimana mereka semangat dalam menjaga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana mereka semangat dalam membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kata beliau hafizahullahu taala, jika Nabi ini buang dahak, mereka berebut dahak tersebut ya. Mereka berebut dahak tersebut. Ini menunjukkan apa? Kecintaan mereka yang sangat luar biasa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian juga beliau melanjutkan bahwasanya ya, ketika ada salah seorang sahabat bernama Abu Thalha untuk membuang salah satu darah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka yang Abu Thalha lakukan tidak membuangnya, tetapi ya menjadikan darah tersebut sebagai keberkahan. Kemudian ketika ditanya, ya apakah engkau sudah benar-benar membuang darah itu wahai Abu Thalha? Kemudian kata Abu Thalha, saya sudah simpan di tempat yang sangat istimewa. Nah, ini semua merupakan wujud kecintaan para sahabat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau bertanya lagi, ya apakah kita semua ini siap membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabi diganggu ya. Nah, wujud pembelaan kita kepada Nabi sekarang yaitu dengan membela sunnahnya, dengan membela syariatnya ya, dengan membela ajaran-ajarannya. Apakah kita semua sanggup untuk seperti itu? Karena ini merupakan salah satu wujud kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita tidak sanggup ya untuk seperti itu, maka kecintaan kita kepada Nabi adalah sebatas prasangka saja, hanyalah sebatas omongan saja yang tidak diwujudkan di dalam perbuatan kita. Kemudian kata beliau, cinta Nabi ini sekali lagi harus diikuti oleh perbuatan kita. Maka kata beliau hafizahullahu taala, mencintai Nabi, wujud kecintaan kepada Nabi yang pertama adalah dengan membela beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, membela sunnah-sunnahnya, membela syariatnya, membela ajarannya. Kemudian yang kedua dengan melakukan perintahnya dan menjauhi larangannya tanpa banyak meminta perincian dan tanpa banyak bertanya. إذن من مظاهر محبة النبي صلى الله عليه وسلم الضرورية لإثبات هذه المحبة طاعته فيما أمر واجتناب ما عنه نهى وزجر، هذا أولا. ثانيا اتباع سنته صلى الله عليه وسلم وترسم خطاه كما كان الصحابة يفعلون.
وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنه من حرصه على اتباع النبي وحبه له كان يتحين حتى المواضع التي يقضي فيها النبي صلى الله عليه وسلم حاجته فيقضي فيها حاجته، وإذا عرف أن النبي صلى الله عليه وسلم نزل في موضع نزل فيه. هذا كله تعبير على المحبة. فإذا التعبير الثاني على المحبة هو محبة هذه السنة واتباع هذه السنة وتطبيق هذه السنة. تعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي الرواتب تصليها، تعرف أنه كان يقوم الليل تقومه، تعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعفي لحيته تعفيها، تعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان لا يطيل ثوبه لا تطيل ثوبك، وهكذا. إذن كل شيء عرفت أنه من سنة النبي صلى الله عليه وسلم فإنك تفعله، هذا برهان على المحبة. وأيضا من براهين المحبة تحكيم شرعه والرضا بحكمه، كما ذكرنا في الآية التي سبقت: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. وليس فقط يحكموك بل يرضوا بما حكمت ويسلموا. لو حكمت شريعة محمد صلى الله عليه وسلم وسنته لكنك لم ترضى هذا الحكم، إنما حكمته مرغما أو أنت غير مقتنع به أو لم تسلم له ولم تذعن ولم تنفذ هذا الحكم الذي تعرف أنه من حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنت لا تزال لم تصل إلى الإيمان المطلوب. بل إن الصدود عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم وشرعه في الحكم هو صفة من صفات المنافقين. ألم ترى إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون، وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. إذن عدم الرضا بشرع الله تعالى وسنة النبي صلى الله عليه وسلم في الحكم وابتغاء غيرهما في هذا أكبر دليل على عدم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم، بل هو صفة من أخص صفات المنافقين. فإذا تحكيم شرع النبي صلى الله عليه وسلم والرضا بسنته هو مظهر آخر من أهم مظاهر المحبة. المظهر الآخر الذي أشرنا عليه هو الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم في كل موقف يتعرض فيه النبي صلى الله عليه وسلم للتنقص منه والأذى. ونحن نعرف أن أعداء الإسلام دائما ما يفعلون هذا الفعل، ولكنهم لا يجدون من المسلمين من يقف في وجوههم ولا من يصد هذا الاعتداء على النبي صلى الله عليه وسلم عنه صلى الله عليه وسلم. فإذا ما واجبك أنت المسلم إذا سمعت أحد يسب الرسول صلى الله عليه وسلم أو يتنقص منه؟ أعظم واجب عليك هو أن توقف هذا الشخص عند حده بالقوة إذا كنت تملك القوة. ولذلك العلماء يرون أن الذي يسب النبي صلى الله عليه وسلم علنا هذا لا توبة له ويجب أن يقتل لمن يملك السلطة. أما إذا كنت لا تملك السلطة وليس عندك قدرة على الانتصار للنبي صلى الله عليه وسلم بيدك، فماذا عليك؟ عليك أن تنتصر له بلسانك على الأقل، تدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم وتبين منزلته وترد على هذا المؤذي. إذا لم تستطع لا هذه ولا هذه، على الأقل يجب أن يظهر عليك من أنك في قلبك تكره هذا الفعل وتكره فاعله. وأول مظاهر الكره هو هجران هذا الشخص، وأن تظهر له في وجهك وفي كلامك أنك لا ترضى فعله. أما أن تتعامل معه تعاملا عاديا وتضحك معه وتتكلم معه وهو يسب النبي صلى الله عليه وسلم، هذا منكر عظيم لا يفعله أحد يؤمن بالله ورسوله. واضح؟ إذن هذه بعض مظاهر هذه المحبة، ولو أردنا أن نستقصيها كلها ما استطعنا. من مظاهرها أيضا البسيطة التي يعلمها كل أحد هي كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كلما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أو تجعل لنفسك وردا يوميا تصلي فيه على النبي صلى الله عليه وسلم. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي، قال له لما قال له أجعل لك صلاتي كلها، يعني أجعل وقتي كله صلاة عليك،
قال له النبي صلى الله عليه وسلم إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. إذن أهم شيئين في حياة المؤمن الهم والذنب تزول عنه إذا هو داوم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا من مظاهر محبة النبي صلى الله عليه وسلم هي الصلاة عليه بكل ما تستطيع من قوة. من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10، وخاصة في مثل هذا اليوم الذي هو يوم الجمعة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال إن من خير أيامكم من الجمعة فأكثروا علي من الصلاة والسلام، فأكثروا علي من الصلاة فيه. فالإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في كل موضع هذا من السنن، ولكن يتأكد ذلك عندما يذكر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال رغم أنفه ورغم أنفه. قيل من يا رسول الله؟ قال من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. الإنسان الذي يذكر النبي صلى الله عليه وسلم عنده ولا يصلي عليه هذا النبي دعا عليه. فإذا من المواضع التي يتأكد فيها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عندما يذكر، ويتأكد أيضا في يوم الجمعة وليلته وفي كل الأوقات. هذه بعض المظاهر التي تدل على المحبة. نعم. Kemudian beliau hafizahullah taala melanjutkan bahwasanya ya di antara hakikat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu mentaati seluruh perintahnya. Ta'atuhu fima amar, mentaati seluruh perintahnya. Dan ini merupakan maksud dari ittiba sunnah. Jadi mentaati perintahnya itu adalah mengikuti sunnahnya ya. Maka wujud cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diantaranya adalah dengan mengikuti sunnah-sunnah beliau, dengan mengikuti syariatnya, dengan mengikuti ajarannya ya. Kemudian beliau membawakan asar Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu yang saking semangatnya dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Ibnu Umar ini mengikuti jalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi ya jalan melalui tempat ini, Ibnu Umar pun lalui tempat ini. Ketika Nabi ya singgah di satu tempat ini, Ibnu Umar pun singgah ke tempat tersebut. Ini yang merupakan wujud apa? Wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu dengan mengikuti perintah-perintahnya, dengan mengikuti perintah-perintahnya. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya menjelaskan akan salat, menjalankan salat rawatib, maka ya kita pun harus menjalankannya. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya melakukan salat malam, maka kita pun harus melakukannya. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk memelihara jenggot bagi laki-laki, maka kita pun ya memeliharanya. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mengangkat celananya di atas mata kaki, yaitu tidak melakukan isbal, maka kita pun ya melakukannya. Ini semua merupakan wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ya kata beliau juga termasuk wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan beliau sebagai hakim ya di setiap urusan kita ya, di setiap urusan kita ya. Dan bukan hanya ridho dengan hukumnya saja, bukan hanya menerima hukumnya saja, tetapi juga ridho ya menerima hukum Nabi dengan sepenuh hati ya. Karena apa? Karena menolak, tidak menyukai hukum Rasul sallallahu alaihi wasallam itu merupakan salah satu sifat orang-orang munafik ya. Kata beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah ayat, ketika ya orang-orang munafik itu diajak untuk mengikuti hukum Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka pun lari dari hukum Nabi tersebut. Mereka pun berpaling dari hukum Nabi tersebut. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa tidak ridha, tidak menerima hukum Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu ciri orang-orang munafikun.
Maka setiap kali Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya memutuskan satu hukum, maka tidak pantas bagi orang-orang yang beriman itu untuk tidak menerima dan tidak ridha terhadap hukum Allah dan hukum Rasulnya. Sekali lagi beliau hafizahullahu taala menjelaskan, tidak ridha terhadap syariat Nabi, tidak ridha terhadap ketentuan dan putusan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu merupakan ciri dari orang-orang munafikun. Kemudian beliau hafizahullahu taala melanjutkan bahwa di antara wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan membela Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan membela sunnah-sunnah beliau, membela syariat beliau ketika musuh-musuh Islam senantiasa mencaci maki beliau, menuduh sunnah-sunnah beliau dengan tuduhan yang tidak-tidak ya. Maka kita wajib membela. Kata beliau hafizahullahu taala, jika ada orang yang menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam secara terang-terangan, maka itu semua wajib dihentikan ya. Jika orang tersebut ya memiliki kekuasaan, maka sebagian ulama mengatakan itu dibunuh dan tidak diterima taubatnya. Bayangkan, menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak diterima taubatnya dan wajib dibunuh. Ini bagi yang memiliki kekuasaan. Namun bagi yang tidak memiliki kekuasaan, bagaimana cara membela Nabi sallallahu alaihi wasallam dari orang-orang seperti itu? Yaitu membela dengan lisan ya, membantah tuduhan-tuduhan mereka ya, menjelaskan kedudukan Nabi, menjelaskan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika ini tidak bisa, maka cara yang ketiga yaitu ya mengingkarinya dengan hati. Dengan apa? Dengan memboikot orang tersebut, dengan tidak berinteraksi dengan orang tersebut. Maka jika kita masih berinteraksi dengan orang-orang yang jelas-jelas menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, yang jelas-jelas menghina sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita belum dikatakan membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara bentuk kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam juga yaitu banyak bersolawat kepadanya sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada sahabatnya Ubay, ketika Ubay ini menjelaskan, bagaimana kalau seluruh doaku aku jadikan untuk solawat kepadamu. Ya, bagaimana kalau seluruh doaku aku jadikan untuk bersolawat kepadamu? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, idzan yukfa hammuk wa yugfaru dzambuk. Kalau begitu semua hajatmu, semua kebutuhanmu akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua doa dan semua dosamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan banyak bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan memberikan kecukupan apa yang kita butuhkan. Allah Subhanahu wa taala akan mencukupi seluruh kebutuhan kita, dan bukan hanya itu, Allah Subhanahu wa taala juga akan mengampuni dosa-dosa kita. Kata beliau, terlebih di hari Jumat ya, terlebih di hari Jumat, maka salawat di hari Jumat ini ya sangat-sangat ditekankan daripada di hari-hari yang lain, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang hari Jumat, fa'akthiru fihi as-shalah, maka perbanyaklah solawat di hari Jumat, karena solawatmu akan tersampaikan kepadaku. Maka sekali lagi, solawat hukum asalnya itu boleh diperbanyak di hari apa saja, tetapi di hari Jumat ya itu lebih ditekankan lagi. Beliau hafizahullahu taala membawakan sebuah hadis ya, siapa yang bersolawat 1 kali kepadaku, kata Nabi, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersolawat 10 kali kepadanya. Kemudian juga beliau membawakan sebuah hadis juga, rogima anfu rajulin, celaka. Siapa Rasulullah yang celaka? Yaitu orang yang disebut namaku di sisinya dan dia tidak bersolawat kepadaku. Maka ini merupakan di antara wujud-wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan banyak bersolawat kepadanya, terlebih di hari Jumat yang merupakan sayyidul ayyam ini. تأملوا أيها الإخوة هذه الصورة
من المحبة التي وصفناها بكل مظاهرها ومضامينها، وقارنوا بينها وبين صورة أخرى تدعي محبة النبي صلى الله عليه وسلم بينما لا نجد فيها أي مظهر من مظاهر هذه المحبة. يختزلون محبة النبي صلى الله عليه وسلم في مجرد احتفالات وأهازيج وأناشيد واجتماعات تدار فيها الأطعمة ويحصل فيها الطرب والأنس في يوم من العام، ويدعون أن محبة النبي صلى الله عليه وسلم هي هذه، بينما تجد أحدهم أبعد عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم في سلوكه وفي مظهره. تجده حليق اللحية بينما النبي صلى الله عليه وسلم كانت لحيته طويلة، تجده ثوبه طويل بينما النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصر ثوبه، تجده غير معتن بالسنن والنوافل، وقد يكون حتى مقصر في الفرائض، فكيف بالسنن والنوافل والعبادات التي يحرص عليها النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا تجده في أي ميدان من هذه الميادين، ومع ذلك يدعي أنه يحب النبي صلى الله عليه وسلم وأن هذا هو مظهر الحب. هذه مجرد دعوة، والدعوة أسهل شيء. الإنسان لما يدعي، النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى ناس دماء ناس وأموالهم، ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. يعني كونك تدعي أنك تحب النبي صلى الله عليه وسلم بدون أن تقدم الحجة والبرهان هذا سهل، كل واحد يقول أنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم، لكن أين دليل المحبة؟ هل دليل المحبة أنك تحلق لحيتك وتكرر السنن وتقوم تحتفل يوم واحد في السنة وتقول هذا هو علامة المحبة؟ أولا هذا الاحتفال هل أمر به النبي صلى الله عليه وسلم أو فعله الصحابة أو اعتبروه مظهرا من مظاهر المحبة؟ حتى لو قلنا أنه لا بأس به، لكن هل هو مظهر المحبة؟ هل هو المظهر الحقيقي؟ كل واحد يستطيع أن يحتفل أو حتى يستطيع إذا قابل شخص وهو يكرهه غاية الكره يستطيع أن يجامله، يضحك في وجهه، بل يغني بحبه ويضع الأشعار في مدحه، لكنه في قلبه لا يحبه. هذا سهل جدا. ولكن الذي يكون حجة وبرهان على المحبة هو ما ذكرناه: الطاعة، الاتباع، تحكيم شرعه صلى الله عليه وسلم، اتباع سنته، اجتناب نواهيه، التخلق بأخلاقه، اتخاذه عموما قدوة تامة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. هذه هي المحبة الحقيقية، وهذا هو برهانها. أما مجرد الاحتفال والأغاني والأهازيج والأطعمة والحفلات هذه لا تدل على المحبة، هذه من أسهل ما يدعي به الإنسان المحبة. لكن الشيء الحقيقي الذي يدل على المحبة هو الذي لا يفعله إلا من يحب النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة. الشخص الذي تجده إذا سمع قال الله تعالى وقال الرسول صلى الله عليه وسلم تجده يفتح أذنيه تمام الفتح، ويصغي بعينيه ويشخص بعينيه كما كان يفعل الصحابة إلى من يتكلم. لماذا؟ لأنه يحب أن يسمع أوامر النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ حتى يطبقها. أما الذي لا يحضر حتى دروس سنة النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعلم حتى ماذا قال، وإذا علم لا يطبق ولا يسعى إلى التطبيق، هذا محبته عبارة عن دعوة لا حجة عليها ولا برهان، ولا يستحق عليها أي ثناء ولا مدح. وكذلك يعني الذين يدعون هذه المحبة ولا يمتثلون أوامر النبي صلى الله عليه وسلم ولا يجتنبون نواهيه ولا يتخلقون بأخلاقه ولا يلتزمون سمته، هؤلاء دعوتهم باطلة ولا حقيقة لها. نعم. Beliau hafizahullahu taala menjelaskan, perhatikanlah ya, wujud-wujud kecintaan kepada Nabi yang telah disebutkan tadi ya, yaitu dengan mentaati, ittiba, menjadikan menerima hukum Nabi, kemudian juga berakhlak dengan akhlak Nabi ya, kemudian juga bersalawat kepada Nabi. Kata beliau ini semua adalah wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bandingkan hal ini ya, bandingkan hal ini dengan kecintaan kepada Nabi dari orang-orang yang hanya mengaku-ngaku saja,
yang mana mereka ya menjelaskan bahwasanya wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dengan memperingati maulidnya, hanya dengan membacakan nasyid-nasyid di malam maulid tersebut ya. Maka kata beliau ya, apakah cinta kepada Nabi itu hanya satu hari saja dalam satu tahun ya? Hanya sehari saja dalam satu tahun. Bahkan kebanyakan dari mereka ini juga tidak menerapkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Mereka mencukur jenggotnya padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membiarkannya. Mereka juga mengulurkan pakaiannya padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk mengangkat celana atau pakaian tersebut ya. Mereka juga ya tidak perhatian terhadap sholat rawatib, bahkan di antara mereka juga sama sekali nggak ada yang sholat sunnah rawatib padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam ya senantiasa menjaga sholat rawatib ya. Namun mereka ya mengaku orang yang paling mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Padahal hakikatnya mereka adalah orang yang jauh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ya cinta sebatas pengakuan itu mudah ya. Cinta sebatas pengakuan itu mudah. Makanya beliau hafizahullahu taala ya membawakan sebuah hadis, kalau seandainya manusia itu hanya diberikan pengakuan saja, maka dia akan mudah mengakui darah orang lain. Tetapi kata beliau apa? Al-bayyina 'alal mudda'i. Keterangan bukti-bukti itu bagi orang yang ngaku-ngaku dan sumpah bagi orang yang mengingkari. Maka setiap orang ya pasti mengaku cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi bukti kecintaan kepada Nabi itu mana ya? Kata beliau, kita semua ngaku cinta Nabi itu gampang, tapi membuktikan bahwa kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mana ya? Apakah mencintai Nabi itu hanya dengan memperingati maulidnya setahun sekali ya? Namun tidak melaksanakan sunnah-sunnahnya, tidak mentaati perintahnya. Oleh karena itu beliau hafizahullahu taala menjelaskan bahwa hakikat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan dengan hanya memperingati maulidnya saja, tetapi dengan apa? Yang pertama kata beliau, dengan mentaatinya, mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dengan ittiba kepadanya, dengan berittiba kepadanya sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, dengan cara ridha terhadap keputusan-keputusannya, menerima keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, kemudian dengan mengikuti akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, berakhlak dengan akhlaknya. Kemudian banyak bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dia yang disebut dengan hakikat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitakan suatu perintah, maka kita bersegera untuk melaksanakan perintah-perintah tersebut tanpa banyak bertanya ya, perinciannya. Oleh karena itu beliau hafizahullahu taala menjelaskan ya bahwasanya mencintai Nabi itu harus dibarengi dengan amalan, harus dibarengi dengan wujud-wujud yang disebutkan tadi. Kalau hanya cinta saja tetapi tidak dibarengi dengan amalan, tidak dibarengi dengan hakikat yang disebutkan tadi, maka cintanya itu cinta yang palsu. Semua orang ya mengaku mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi apakah semua orang menjalankan apa yang diperintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataukah tidak? Ini yang menjadi pembeda antara orang-orang yang benar-benar mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang hanya sebatas mengakui cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. انتهى. نختم اسمه. وبعد أيها الإخوة، هذه بعض مظاهر محبة النبي صلى الله عليه وسلم، المحبة التي ينبغي أن يحرص عليها المسلم. فوصيتي لكم أيها الإخوة أن تحاسبوا أنفسكم بموجب هذه المعايير، ولينظر كل امرئ
أين مقدار محبة النبي صلى الله عليه وسلم في قلبه وفعله، في قوله وعمله، لينظر كل واحد منا على مقدار هذه المحبة. فبمقدار اتباعك لسنته وغيرتك عليه صلى الله عليه وسلم ودفاعك عنه في كل موقف وكل مناسبة واتباعك شرعه ورضاك وحبك لما يحب، بقدر ذلك تكون أنت محبا للنبي صلى الله عليه وسلم. وكل ما قل ذلك في قلبك وعملك قلت بذلك المحبة. أسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يقدم محبة النبي صلى الله عليه وسلم على محبة النفس والولد والوالد والناس أجمعين، وأن يرزقنا وإياكم اتباع سنته وترسم خطاه واتخاذه أسوة في كل قول وفعل وعمل وخلق، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di akhir beliau hafizahullahu taala menjelaskan, inilah wujud kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan mentaatinya, berittiba kepadanya, ridha terhadap keputusannya, ya, banyak bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menutup muhadharah ini dengan sebuah wasiat, yaitu hendaklah setiap kita melihat diri kita. Apakah kita benar-benar mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap ucapan dan amalan kita? Karena apa? Semakin kita berittiba kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, semakin kita mengikuti mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka semakin besar pula cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebaliknya, semakin kita tidak mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka semakin kecil pula kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang intinya, kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam harus dibarengi dengan amalan, harus dibarengi dengan perbuatan, yang mana ini semua menjadi wujud kecintaan kita yang benar terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau tutup sesi ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua dijadikan oleh Allah orang-orang yang benar-benar mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, selanjutnya kita buka pertanyaannya. Tafadhal, barangkali ada yang mau ditanyakan kepada Syekh hafizahullah taala. تفضل. Daripada sholawat yang sholawat tadi disandingkan dengan sholawat Ibrahim. Kenapa? يسأل عن حكمة عن صلاة إبراهيمية، يعني لماذا صلاة الرسول تقارن بنبي الله إبراهيم؟ لأن الله تعالى صلى على إبراهيم في كتابه، قال صلاة رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فالله تعالى في القرآن أثبت هذه الصلاة، فكانت أعظم صلاة يمكن أن يدعى بها، لأن الله تعالى هو الذي تفضل بها وأخبر عنها. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله أن ينال نفس الصلاة التي نالها إبراهيم، لأن الله تعالى تفضل بها على إبراهيم. هذا أولا. وثانيا لأن إبراهيم هو إمام الحنفاء وأبو الأنبياء، وهو أبو المسلمين، وحتى النبي صلى الله عليه وسلم يعني سماه أبي. واضح؟ فإذا يعني علاقة النبي صلى الله عليه وسلم بإبراهيم علاقة الابن بأبيه، فالإنسان يريد أن يكون على خطى أبيه، خاصة إذا كان أبوه في هذه المنزلة العالية من الإمامة في الدين. إن إبراهيم كان أمة، يعني إبراهيم وحده كان يساوي أمة من البشر، فكان إبراهيم أمة، فنال بهذا الوصف منزلة الرفيعة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله تعالى أن ينال نفس المنزلة.
التي نالها إبراهيم، وأن يصلي الله عليه كما وعلى أمته كما صلى على إبراهيم وآل بيته. نعم. Jadi ada pertanyaan, kenapa ya sholawat Nabi ini disandingkan dengan Nabi Ibrahim dalam sholawat Ibrahimiyah? Ya, jadi kenapa sholawat kepada Nabi ini disandingkan dengan sholawat kepada Nabi Ibrahim? Ya, maka jawaban dari Syekh Hafizahullah Ta'ala yang pertama, karena Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersolawat kepada Nabi Ibrahim. Karena Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersolawat kepada Nabi Ibrahim, dan ini adalah bentuk ya pemuliaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Ibrahim. Oleh karena itu Nabi minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar Allah bersolawat kepadanya seperti Allah bersolawat kepada Nabi siapa? Ibrahim. Itu yang pertama ya. Karena ya Allah bersolawat kepada Nabi Ibrahim, maka Nabi minta ya kepada Allah ya agar Allah bersolawat kepadanya sebagaimana ya Allah bersolawat kepada Nabi Ibrahim. Kemudian yang kedua, karena Nabi Ibrahim ini adalah Abul Anbiya, ayahnya para nabi. Nah, bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini juga keturunan Nabi Ibrahim. Jadi hubungannya ibarat hubungan anak dan ayah. Maka ketika sang anak ini melihat bagaimana ya agungnya kedudukan ayah, maka anak ini minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar diberi kedudukan sebagaimana Allah memberi kedudukan kepada Nabiullah Ibrahim. Jadi itu inti jawabannya ya. Karena Allah bersolawat kepada Nabi Ibrahim, Nabi pun minta kepada Allah agar bersolawat kepadanya sebagaimana Allah bersolawat kepada Nabi Ibrahim. Jelas. تفضل. Waalaikumsalam. Ada akhir surat. Bisa dibiaskan gitu. يسأل عن بركة ذاتية للنبي، يسأل بركة ذاتية هل تقاس على الصالحين؟ هذا السؤال مهم، نحن ما ذكرناه في المحاضرة. البركة لا توجد في شيء إلا ما أوجدها فيه الله تعالى، وهي أمر متعلق بإيش؟ متعلق بالغيب، لأن البركة معناته أنت تطلب من الله تعالى أن يبارك لك وفيك، فهذا أمر متعلق بإيش؟ بالغيب، متعلق بالله سبحانه. فما قال لك الله تعالى فيه بركة فهذا فيه بركة، غير ما تستطيع أن تقيسه، لأن العقل ما يعمل في هذا. يعني الله سبحانه وتعالى جعل البركة في الحجر الأسود، هل هذا معناه أن نأتي بحجر آخر ونقول هذا فيه بركة لأن هذا حجر وهذا حجر؟ البركة فقط في الحجر الأسود الذي في الكعبة. جعل البركة مثلا في المسجد النبوي في الروضة، قال الروضة ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. طيب نأخذ هذه البركة ونضعها في مسجد آخر نقول هذا المسجد ما دام أنه مسجد فيه بركة؟ لا، ما هو صحيح، هذا القياس ما هو صحيح. البركة لا تكون إلا في الشيء الذي وضعه الله تعالى، يعني وضع البركة في ماء زمزم مثلا، هل هذا معناه أن نأتي إلى ماء آخر ونقول فيه بركة أيضا لأن هذا ماء وهذا ماء؟ ما هو صحيح. وضع الشفاء في تمر معين وهو تمر المدينة، عجوة المدينة، العجوة، قال النبي صلى الله عليه وسلم من تصبح ب7 تمرات من عجوة المدينة لم يضره عين ولا سحر يومه ذلك. هل هذا معنى أن نأتي إلى تمر عند رماي ونقول هذا أيضا فيه بركة مثل هذاك؟ لا، ما هو صحيح. هذه أشياء توقيفية. يعني إيه توقيفية؟ يعني مبناها على الخبر من السماء الذي أخبر الله تعالى به في هذا الباب نعمل به، لأنه ما هو شيء عقلي. يعني الدواء مثلا اللي يصنع ممكن بالعقل نصل إليه ونصنعه ونصنع مثله بالعقل، لأن هذا شيء متعلق بإيش؟ الأكل، الأشياء اللي نأكلها نعرف نصنعها بأيدينا، نعرف نصنع السيارة، نعرف نصنع الكأس، كل هذه أشياء مبنية على العقل. لكن كونك تعتبر شيء مبارك هذا أمر يتعلق بأمر الله تعالى وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم.
ليه؟ لأنك أنت تطلب البركة، بمعنى تطلب النفع من الله تعالى ودفع الضر منه، وهذا لا تستطيع أن تصل إليه بعقلك، لا بد أن يخبرك عنه من يعرف الغيب. من الذي يعرف الغيب؟ الله سبحانه وتعالى ورسوله الذي أخبر الله تعالى به يعني. فإذا لا يقاس على الرسول غيره. مع الرسول صلى الله عليه وسلم كان هناك صالحون أصلح، الواحد منهم أصلح من الأمة كلها اليوم، ومع ذلك هل كان الناس يتبركون بهم؟ هل كان الناس يتبركون بأبي بكر؟ هل فينا أحد اليوم يساوي أبو بكر؟ هل سمعتم أن أحدا تبرك بأبي بكر رضي الله عنه، أو عمر أو عثمان أو علي أو غير هؤلاء، قل ما شئت من الصالحين؟ أبدا، لا أحد يتبرك بشيء إلا برسول الله صلى الله عليه وسلم فقط وآثاره. لماذا؟ لأن هذه من خصائصه صلى الله عليه وسلم. هل فينا أحد يستطيع أن يتزوج 9 نسوة؟ الرسول يتزوج 9 نسوة، صح ولا لا؟ ها؟ حتى 2. المهم الشجعان يتزوجون 4، لكن لا أحد يتزوج 9. هذا من خصائصه صلى الله عليه وسلم. واضح؟ إذن الرسول صلى الله عليه وسلم له خصائص صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن نقيس عليه غيره، وهذا من الباب التي ضل فيها كثير من الجهلاء، وظنوا أن النبي صلى الله عليه وسلم ما دام يتبرك به، فإذا إذا توسمنا البركة في شخص من الصالحين فإننا نتبرك بآثاره. هذا خطأ، هذا استعمال العقل في غير موضعه. البركة إنما تكون بالنبي صلى الله عليه وسلم وآثاره التي هي موجودة في حياته، أما بعد حياته خلاص هذا انتهى، الباب هذا أغلق، ما بقي لنا من البركة إلا أشياء معينة، حجر الأسود، الكعبة، الروضة، ماء زمزم، العجوة، هذه الأشياء التي فيها بركة، غير هذا ما في. واضح يا إخواني؟ نعم. Jadi ada pertanyaan ya, ketika para sahabat ya, mencari keberkahan dari ya keringat Nabi atau liur Nabi ya, apakah hal ini bisa dikiaskan kepada orang-orang soleh ya? Apakah hal ini bisa dikiaskan kepada orang-orang soleh? Jadi seorang tuh boleh bertabaruk ya dengan liur orang-orang soleh ya, sebagaimana para sahabat bertabaruk dengan liur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apakah ini bisa dikiaskan ya? Ini pertanyaannya. Kemudian beliau menjawab dengan kaidah yang sangat luar biasa ya. Di antara kaidahnya, keberkahan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi sang pemilik keberkahan itu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, keberkahan ini adalah perkara gaib. Ya. Ini adalah perkara gaib. Ya. Kita nggak bisa menjelaskan bahwa ini berkah kecuali dengan dalil. Ya, ini makna perkara keberkahan itu adalah perkara gaib. Kalau ini perkara gaib, maka tidak bisa dikiaskan. Ya, tidak bisa dikiaskan. Kemudian beliau memberikan contoh seperti Hajar Aswad, itu ada keberkahan. Ya, batu Hajar Aswad ada keberkahan. Lalu apakah kita kiaskan batu-batu yang lain ini memiliki keberkahan seperti berkahnya Hajar Aswad? Jawabannya apa? Tidak. Karena keberkahan itu butuh dalil. Ya, keberkahan itu adalah perkara gaib. Kemudian kata beliau, ya menjelaskan tentang raudhah, keberkahan raudhah. Ya, antara ya apa namanya? Kamarku dan mimbarku adalah raudhah yang ada keberkahannya di situ. Apakah keberkahan ini bisa dikiaskan kepada tempat Masjid An-Nur, mihrabnya Masjid An-Nur ini ada berkahnya, dikiaskan kepada keberkahan raudhah? Jawabannya apa? Tidak. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan bahwasanya keberkahan itu adalah perkara gaib yang tidak bisa dikiaskan. Kemudian beliau memberi contoh air Zam-Zam, itu ada keberkahannya. Apakah ya dikiaskan air yang lain dengan air Zam-Zam seperti ini ada berkahnya nih, mirip air Zam-Zam? Jawabannya tidak. Begitu juga ajwa, kurma ajwa Madinah. Nah, kata beliau, siapa yang memakan 7 butir kurma ajwa di pagi hari, maka dia terhindar dari sihir. Apakah ya dikiaskan dengan kurma-kurma yang lain, atau misal dikiaskan dengan mangga, sama-sama buah? Siapa yang makan 7 mangga ya di setiap pagi akan terbebas dari sihir? Ya, jawabannya tidak, karena tadi keberkahan tidak bisa dikiaskan. Keberkahan tidak bisa dikiaskan. Oleh karena itu, para sahabat mereka tidak mencari keberkahan kecuali dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya.
Ada orang-orang soli yang sangat soli selepas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Abu Bakar. Apakah kita mendengar ada periwayatan bahwa para sahabat mencari keberkahan dari liur Abu Bakar? Jawabannya tidak. Nah, ini menunjukkan apa? Sekali lagi ini menunjukkan bahwasanya keberkahan itu perkara gaib yang tidak bisa dikiaskan. Keberkahan itu adalah amrun tauqifi yang berhenti di setiap dalil. Jika ada dalil yang menunjukkan ini berkah, maka itu mengandung keberkahan. Jika tidak ada, maka berarti tidak ada keberkahan. Karena keberkahan itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata beliau, ini yang banyak manusia tersesat darinya, yaitu mengkiaskan keberkahan orang-orang solih dengan keberkahan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal itu tidak dimiliki, keberkahan dzatiyah ini tidak dimiliki kecuali oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Selain Rasul tidak memiliki keberkahan dzatiyah. Hatta Abu Bakar, orang yang terbaik setelah Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, kita tidak mendapati para sahabat mereka berebut liur Abu Bakar, mereka berebut keringat Abu Bakar, mereka berebut pakaian Abu Bakar. Tidak kita temui kecuali kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi intinya keberkahan zat Rasul tidak bisa dikiaskan dengan selainnya. Wallahu a'lam. Dengan ini maka berakhir dalam muhadharah kita. Semoga bermanfaat. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika.